Anggota pasukan sukarelawan Malaysia Rela akan ditugaskan sebagai pemberi maklumat kepada pasukan keselamatan berhubung kegiatan anggota IS yang cuba masuk atau keluar dari negara ini. Jelas Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, mereka akan ditempatkan di lorong tikus atau lorong gajah di kawasan sempadan pintu masuk negara di laut dan darat. Penugasan berkenaan berikutan anggota IS dikesan turut mempolusi menggunakan laluan terbabit. IS perlu dipantau sepenuhnya kerana ahli kumpulan itu cuba melatih rakyat menggunakan senjata dan membuat bom. Apabila kota telah dibentangkan di Dewan Rakyat dan telah diluluskan di Dewan Negara dan akan dibawa kepada Yang Tuan Agong untuk perkenan bagi digezekkan, maka Rela akan diberikan tanggungjawab tambahan untuk memberikan maklumat daripada sumber-sumber maklumat yang ada di kawasan masing-masing. Beliau menyatakannya selepas merasmikan program bakti Rela di seberang Perai Tengah, Pulau Pinang.